APM. Habislah Syahira bila bapak dia si Pak Saad minta dia kahwin. Itulah, siapa suruh kasar sangat perangai? Kan susah nak jumpa calon. Pak Mat, takkanlah Ira ada boyfriend, mana ada lelaki nak orang kasar macam Ira ni? Ish, tapi si Azri ni, macam ngam je. Papa nak menantu. Isnin hingga Rabu, 8.30 malam. Di Kelakar Rama, TV 9. Chan.